Kek butter Malaysia, no grams, sukatan cawan je. Nenek dah sediakan resepi ni dari tahun 1950-an dan memang kegemaran sekeluarga. Malaysian butter cake, sukatan yang mudah je. 2 cawan tepung naik sendiri, tepung kek, 1 cawan gula kasta, 1 cawan butter atau margarin, 3 telur besar, 2 teaspoon esen vanila dan beberapa sudu besar susu. Step pertama memang semua orang tahu kan, masukkan gula dan juga mentega atau margarin dan mix selama 10 hingga 15 minit sampai jadi berkrim macam ni, dan tambahkan telur satu demi satu. Inilah sejenis kek yang bukan macam kek butter yang kita jumpa di kedai. Dia tak berapa moist dan dia bukan jenis yang sesuai untuk letak icing dan sebagainya. Ini ialah kek yang orang dulu-dulu buat. Masukkan vanilla essence dan juga tepung. Jika kita lihat tepungnya banyak, 2 cawan berbanding dengan 1 cawan butter dan sugar. So kek ni agak crumbly. So sesuai untuk dicicah dalam teh dan sebagainya, minuman kegemaran anda. Oleh sebab dia pekat, tambah beberapa sudu besar susu di sini, baru kita boleh masukkan dalam tray kan. Yang ni resepi dari dulu-dulu, zaman dahulu nenek akan buat untuk Deepavali. Oleh sebab banyak tepung, kek ni tahan lebih lama, 1 hingga 2 minggu. Tak payah nak risau, letak di luar pun tak apa, masukkan dalam tin kan. Okey, dalam ketuha kita akan bake selama 45 to 1 hour, ikutlah, dan 180 degree Celsius. Ni tip nenek, dia tak akan masukkan pisau ataupun toothpick, dia akan sentuh bahagian atas. Kalau dia kembang balik semula, itu adalah petanda pertama, sedia. Petanda kedua, kalau dia dah terlepas daripada tepi, ada ruang antara kek dengan tray, itu juga petanda kek kita memang dah sedia. Memang resepi kegemaran. Ini adalah basic untuk marble cake, chocolate cake, Milo cake dan sebagainya. Saksikan resepi-resepi cake yang akan datang dalam The House Channel. Like, share and subscribe. Thank you.